hero yang boleh jaga bagian backline. Seperti mana yang kita dah cakap, kita dah bincang tadi, kedua-dua hero frontliner adalah hero yang terpaksa untuk meninggalkan bahagian backline, dan untuk menjatuhkan Mashah bukanlah satu perkara yang amat mudah. Pula bagaimana sekarang ni, kedua-dua pasukan cuba untuk dapatkan turtle yang cukup-cukup penting. GB akan dapatkan walaupun ada cubaan yang baik dilakukan oleh Uni sebentar tadi, tetapi nampaknya retribution yang ditunjukkan oleh GB lebih pantas. Ya, dia tak sampai line lagi, tapi lihat macam mana GB ada mekanik yang cukup tinggi. Dia tahu bila dia nak tekan retribution tersebut, dapatkan tertentu itu berpihak kepada pasukan Homeboys. Dan sekarang ini Team Lunatics yang cuba untuk dapatkan early kill, tapi kita lihat kan. Oh, tadi revenge bersama-sama dengan Bouncing Ball. Sekarang ni cuba yang baik lakukan, terus saja menggunakan go away. Kedua-dua pemain daripada pasukan Lunatics, Solos dan juga Nova sebentar tadi menerima damage yang sangat-sangat besar. Terpaksa pulang, tapi Solos mungkin ada kelebihan life steal dekat sini, mampu untuk penuhkan nyawa beliau kembali. Warlock sekarang ni masih lagi cuba untuk melarikan diri, tetapi lihatlah damage yang besar dikeluarkan oleh Uni. Namun begitu hentakan cuba dilakukan oleh GB, tidak berjaya mendapatkan kill. Ini disebabkan save. Save dah cakap awal, nak tengok macam mana Warlock main. Disebabkan average KD dia sangat tinggi. Tengok apa dah jadi. Dah dua mid laner dah kita puji. Jadi macam ni. Dekat pada bahagian bawah, saya sebenarnya Novice kuat. Dia tahan dia punya time jengi dengan sangat-sangat lama. Betul-betul tunggu untuk Homeboys memaksa satu perlawanan, baru dia akan menggunakan dia punya time jengi. Dan pada bahagian tengah, yes. Oh, dan kita lihat sekarang ni, walaupun seperti ingin memberikan kill tersebut kepada Warlord, tetapi GB akan pastikan first blood daripada Homeboys datang daripada beliau, dan mereka akan turun ke bawah untuk memberikan sikit sebanyak kekebalan kepada pemain-pemain pasukan Homeboys. Di kala sekarang ni, serangan akan dilakukan oleh pasukan Lunatic. Lihatlah bagaimana Zeno berjaya untuk dapatkan GB. Kehilangan seorang pemain memberikan ruang kepada pasukan Lunatic untuk memberikan tekanan di bahagian bawah. Wings, sebab Wings daripada Warlord terus saja digunakan untuk pastikan dua pemain pasukan Lunatic akan kekal di bahagian tengah. Apa yang dilakukan oleh pasukan Lunatic masih lagi berada di atas jalan yang betul, tapi sebelum itu Solos. Solos, damage yang besar boleh dikeluarkan. Barbossa terpaksa menggunakan bouncing ball untuk menghalang bola-bola yang dikeluarkan oleh Joom sebentar tadi, tapi lihatlah bagaimana Benestra yang dicuri memberikan ruang kepada Joom untuk memberikan kill yang kedua buat pasukan Lunatic. Kali ini giliran Barbossa pula menjadi mangsa. Ya, keluar mulut harimau masuk mulut buaya. Tak boleh nak lari lagi demi untuk menyelamatkan Solo sebentar tadi. Berbalik pada poin saya tadi, Lunatics masih lagi berada dalam jalan yang betul. Mereka ada kelebihan aggression di fase awal permainan untuk dapatkan late game dengan lebih awal. Tetapi sekarang ini mungkin kelebihan kepada pasukan Homeboys juga, di mana mereka dapatkan turtle oleh pemain Roma pasukan Homeboys. Lihat sekarang ini pasukan Lunatics yang melakukan serangan kembali kepada pasukan Homeboys. Uni cuba untuk mendapatkan purple buff, tidak berjaya kerana percaya dimiliki oleh GB. Tapi lihatlah bagaimana Zeno cukup-cukup berani cuba untuk melakukan serangan daripada arah belakang, tapi GB akan menghukum pemain tersebut. Sempat datang untuk berikan bantuan, Uni berjaya untuk dapatkan solo. Sempat masih lagi mencari jawab, jawab bakal dijatuhkan. Kali ini giliran Sempat pula cuba untuk melakukan pembalasan dendam, dan misi beliau berjaya. Kita boleh tengok bagaimana Team Lunatics dengan line up mereka. Mereka boleh charge terus ke depan, mereka boleh paksakan fight, dan satu flanking yang cantik sebenarnya daripada Zeno berjaya untuk knock upkan kebanyakan daripada pasukan Homeboys. Dan walaupun damage AOE daripada Homeboys sangat-sangat kuat, tapi kita boleh nampak lagi sekali kekuatan Martis pergi ke depan, kacau bilaukan team fight tersebut, menyebabkan positioning damage dealer sentiasa terancam. Dan bila sentiasa cuba untuk kiting, damage tu akan dikurangkan. Dia dah terkena stun daripada Zeno dengan penggunaan wall charge. Tambah pula dengan adanya Uni dengan mengeluarkan second skill dia, mengeluarkan CC. Dia dekatkan diri dia dengan marksman damage dealer daripada pasukan Homeboys, dan menyebabkan posisi jadi terabur. Dan menyebabkan itulah pasukan Homeboys senang untuk ditangkap sebentar tadi. Dan Lunatic sekarang ada peluang yang besar untuk dapatkan lot. Namun mungkin akan ada bantuan daripada pasukan Homeboys sendiri. Ya, Perestrat itu saja dilepaskan. Takers juga berjaya untuk mencuri ultimate tersebut, dan Lord berjaya untuk di-reset. Apa yang akan dilakukan oleh pasukan nanti? Mereka akan naikkan sedikit sebanyak keselamatan yang boleh dimiliki oleh Joel. Tapi lihatlah damage yang cuba dilakukan akibat setup daripada Barbossa. Tidak mampu untuk lakukan apa-apa. Joel berjaya mendapatkan tanker utama pemain daripada pasukan Solos, tapi sempat cuba untuk melakukan flanking, tapi diasah oleh tiga orang pemain. Walaupun mempunyai tiga nyawa, tetapi damage yang besar dikeluarkan oleh Joel memberi ruang kepada Uni untuk mendapatkan pemain tersebut. Tetapi Chibi berjaya untuk dapatkan Zeno. Uni terpaksa pulang kerana damage yang dikeluarkan oleh Warlord sekarang ni cukup-cukup besar. Dalam teamfight tadi ada banyak benda yang berlaku, tapi sepanjang game ini apa yang berlaku adalah Barbossa nampak peluang untuk tangkapkan sesiapa, tapi fall mark sedikit terlambat. Jadi mereka perlu berhati-hati. Damage ranking Joel 50,000. Yang nombor kedua adalah
Fakes dengan 31,000. Dan satu benda yang kita kena consider juga, Wave of the World, dia akan kurangkan armor dari pihak musuh. Yeah. Jadi damage yang dikeluarkan bukan saja daripada Bruno, tetapi daripada Marty sendiri pun akan jadi sangat-sangat besar. Jadi homeboys sebenarnya tak nak berkumpul sangat. Satu lagi poin yang saya nak tambah dekat sini adalah kerana Solus tak dapat ruang yang banyak. Jadi untuk Pascal Lunatic, dia cuba untuk dekatkan diri sedekat-dekatnya mungkin, walaupun ada go away, tapi tak boleh nak lari daripada gunting Martis itu. Tak boleh nak lari daripada second skill Martis. Jadi sebabkan itu, Solus tak boleh nak bagi damage yang terlalu free hit kepada tim Lunatic sendiri, menyebabkan damage dia agak sedikit rendah. Tapi kalau ada satu teamfight execution yang berjaya dilakukan secara sempurna oleh pasukan Homeboys, itu adalah peluang yang cerah untuk mereka dapatkan kemenangan dalam teamfight itu. Ya, dan lihat bagaimana sempat sekarang ni cuba untuk mencari manakah main-main pasukan Lunatic yang lain. Tapi sekarang ni pasukan Lunatic akan berikan fokus kepada Chibi. Warlord sekarang ni cari pembantuan yang cuba dilakukan oleh pasukan Homeboys, tidak berjaya untuk menyelamatkan Warlord. Chibi cuba untuk mengelakkan diri daripada Zeno, tapi Joam diasah oleh sempat. Ada ini pemain-pemain daripada pasukan Lunatic cuba untuk berikan bantuan sekarang ni. Joam diasah sekali lagi. Barbosa pula kali ini giliran beliau untuk melakukan tugas tersebut. Tapi lihatlah bagaimana wild charge yang dilakukan oleh Zeno berjaya untuk dapatkan Solos. Sekarang ni Barbosa pula berjaya untuk dijatuhkan seorang demi seorang pemain daripada pasukan Homeboys. Berjaya dikeluarkan, sempat berjaya dijatuhkan. Wipe out untuk pasukan Lunatic. Sangat-sangat besar daripada tim Lunatic sekarang ini, hampir 3,000 goal advantage. Dan dekat dalam game ni, macam mana tim Lunatic mulakan perlawanan, sangat-sangat impresif. Oh, tapi kat situ Warlord dia akan dicari. Ya, damage yang cukup-cukup besar, mereka kena respect damage yang boleh dikeluarkan oleh Warlord. Berjaya untuk mendapatkan fix sementara tadi dan menyebabkan pasukan Homeboys sekarang ni mereka punya peluang yang cukup baik untuk melakukan pertahanan. Kita ambil masa sedikit saja untuk bincangkan draft daripada tim Lunatic, di mana dekat dalam game ni, Bruno dapat keluarkan damage yang jauh lagi besar yang Homeboys sendiri terkejut pada pendapat saya. Dan kita juga kena bincangkan, kita nampak series pertama pada hari ini yang kita cakap Martis antara hero yang boleh melawan dengan Melissa disebabkan gunting boleh potong tali. Jadi dekat dalam game ni, kemungkinan selepas ni kalau nak mengambil Melissa, ini antara benda yang kita kena consider. Ya, dengan penggunaan Bruno. Tapi kita tak boleh nak cakap Bruno saja, sebab dia jaga rapi, dijaga rapi oleh Nova Escobar dengan daripada awal permainan tadi sampai ke penghabisan game. Jadi Joab sangat-sangat sukar ditangkap sebab adanya Nova Escobar. Tapi sebelum itu, kita lihat yang terjahan masuk untuk tim Lunatic di bahagian tengah kerana timpat yang berlaku sebentar lagi untuk pasukan Homeboys. Ya, sekarang pasukan Homeboys terpaksa melakukan pertahanan di bahagian atas pula bahagian pasukan Lunatic. Mereka akan menggunakan kelebihan dengan adanya Lord di bahagian tengah ini, tapi mereka tidak mampu untuk mendapatkan dua inhibitor turret di bahagian side lane sekarang ni. Lihatlah bagaimana cubaan yang akan dilakukan oleh pasukan Lunatic. Mereka menunggu saja kedatangan minion. Charge cuba dilakukan oleh Barbosa untuk dapatkan mana-mana pemain GB berada di bahagian tengah. Fix terus saja menggunakan VDS strike, berjaya untuk beri ruang kepada pasukan Lunatic yang lain untuk mendapatkan satu inhibitor turret. Wacha terus saja dilepaskan oleh Zeno sekarang ni. Serangan yang baik lakukan. Warlord berjaya untuk dapatkan jawab. Satu kill yang cukup penting. Zeno sekarang ini dicari. Zeno mungkin akan berjaya untuk dijatuhkan. Double kill terus saja diberikan kepada Warlord untuk menambahkan tekanan kepada pasukan Lunatic. Pasukan Lunatic telah melakukan kesilapan sebentar tadi dengan satu momen saja didapatkan, dengan mana Joam yang telah terpisah daripada Nova Escobar yang telah menggunakan Tanjeni tak mampu untuk buat apa-apa lagi untuk menyelamatkan beliau. Jadi tiada lagi key player untuk tim Lunatic kali ini. Homeboys boleh menyerang semula. Ya, mereka memberikan fokus kepada tarik di bahagian tengah sekarang ini. Peluang yang terbaik buat pemain daripada pasukan Homeboys untuk mendapatkan seberapa banyak damage yang boleh dan Warlord akan pastikan seorang lagi pemain daripada pasukan Lunatic berjaya jatuhkan. Lihatlah bagaimana damage yang cuba dilakukan. Barbosa cuba untuk melakukan setup tapi terkena serangan kembali yang dilakukan oleh pasukan Lunatic. Unit pemain yang cukup baik untuk melakukan pertahanan. Pasukan Homeboys terpaksa akun dan terpaksa pulang untuk melakukan farming terlebih dahulu. Ini juga bahayanya kalau berikan Warlord masa dan juga ruang. Sekarang dia dah nampak key target yang dia perlu jatuhkan, dan dilepaskan Homeboys, mereka bergerak sebagai satu unit. Susah untuk mereka pinpointkan siapa yang perlu dijatuhkan terlebih dahulu. Jadi dekat dalam game ni, Homeboys, mereka tunggu, mereka dah dapat masa. Warlord sekarang ni, daripada segi itemization, dia dah ada Clock of Destiny, Lightning Transition dan juga Divine Glyph. Saya rasa selepas ni sama ada Holy Crystal ataupun Blood Wings yang dia nak cuba untuk dapatkan dekat Farsa dekat sini untuk keluarkan damage lebih tinggi. Dan dalam keadaan ni sebenarnya, saya rasa bagus juga untuk siapkan Blood Wings terus sebab ada shield yang lebih dan juga movement speed yang lebih.
daripada saya untuk pasukan daripada Homeboys, dia perkara tersebut terletak bukan saja terletak kepada item tapi terletak pada posisi mereka juga. Dan apabila mereka berjaya untuk lakukan kiting, habiskan skill yang ada pada pasukan lawan, itulah masanya untuk mereka terlalu overcommit ataupun all in pada sesuatu benda, terutamanya sekarang ini apabila melakukan perebutan objektif. Kalau kita lihat kedua-dua jungler, kedua-duanya ada keupayaan yang sama untuk dapatkan